Ada. Selamat tengok karang ni kenapa? Tak ada. Gambar orang dulu. Sekarang kita kongsi nak burger hitam ni. Jadi kita guna mozzarella, cheese yang dicairkan, juga ni, patty dia pilih ni free as well. Hai. Otak-otak ledang. Set. Datang dari Johor. Terima kasih datang lagi. Sama. Bye. Bye. Kepada anda yang menonton channel Teh Tarik Kuna Baris, jangan lupa like, komen dan tekanlah button subscribe tu.